The Malaysian Anti-Corruption Commission, or MACC, said the probe involving former youth and sports minister Syed Saddiq, Syed Abdul Rahman, and the 250,000 ringgit in missing cash were in their final stages. Its chief commissioner, Datuk Seri Azam Baki, said there were not many more witnesses to be called up and investigations could be completed in 1 week. Ya, siasatan yang melibatkan Syed Saddiq seperti mana beliau nyatakan dalam social medianya masih lagi dijalankan dan kes ini pun tidak ramai lagi saksi untuk dipanggil dan saya percaya pegawai-pegawai penyiasat saya dalam peringkat akhir untuk siapkan dan mungkin dalam tempoh seminggu lebih sikit lagi lah kita akan serahkan kepada peguam negara, Jabatan Peguam Negara untuk diteliti dan dibuat keputusan. He told reporters this during the launch of an integrity and anti-corruption course and module at the University of Kuala Lumpur, or UNIKL, on Thursday. As for the probe into Penang Undersea Tunnel project, Azam said the investigations were also in their final stages.